será coisa de lá. Are, bondu coi na palhem. Mas coi, pai se to. Uau. Ami khushi, oi, anna, oi. Amar matha khushi, oi, bini. Uau. Wow, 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 fish, wow, bondu, koi, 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 hei nakkan dekhi ham koi galo, wow, wow, tapi, wow, wow, kani mana yaki, wow, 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 wow. Wow, wow, fish, wow, fish, wow, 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 fish, wow, wow, fish. Huh? Ah, now you're a big lamb. Munoy. Hey, idiot. Is a key. Oh, you damn boy. Baba, what is it about? Baba luar tu sekeba. Buat apa dah bayliam? Amor mata khusi juga ni. Ah, dehi. Mereka ni pergi atas berita kuat dekliam. Kaya dah. Ini kuat tu baru kuat bayliam. Tu panih dehi. Murai geli abar. Hadlap gula na. Gula panih. Baca cakap tip korban. Agak tu ni. Wow, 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 wow. Wow, polis karpun. Uma, uma rukuk ma. Wow, kuning galu, kuning galu. Ma, ada apa di sini? Kuai balik kada kini yang di. Dosi, buaya mana ada panggang ibu? Eh, lete banjir zaman. Amar kuah balik aisyu. Uma, ini polis belas lo. Hei, arki asih. Ini mana bisu bisu tu orang nak kita tahu ni. Naya tu inquiry ni tu gul liam. Kami kata kata aku tu dia kat boleh beriam. Hei, arut tay berikan. Balik kepada pasal ni, balik kepada pasal kita. Oh my, aku mari balik kepada pasal ni. Ada apa ini? Wow, kaki. Wow. Aro asli. Ini kita bawa dehi. Asta ke dehi apa syarat ke pabu? Ah, umur pagi dibeli. Di taruh ni kuah balik kada kati. Ini. Ada ada kali. Kemari dia aku nak lo, nak lo, po po po, oh papri. Nyalah koi pasti. Ini buat tu koi, wow, wow buat apa yang deh? Zai, baik, cuy, zai.